Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan mengadakan lawatan kerja 2 hari ke Miri bermula esok. Sepanjang lawatan tersebut, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid dijadualkan menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Rumah Panjang Long Bemang, Telang Usang pada sebelah pagi. Manakala pada sebelah petang, beliau akan menghadiri program serupa di Rumah Hillary, Junggang di Long Ijoi Tinja. Timbalan Perdana Menteri juga akan menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Masjid Kampung Kululu Jaya di Lambe sebelum hadir di Majlis Makan Malam Semua Kaum di Miri. Sementara itu, keesokan harinya beliau akan merasmikan sambutan Hari Immigration Malaysia yang berlangsung di Bandaraya Miri sebelum berangkat pulang ke Ibu Negara pada sebelah petangnya. Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Satim hari ini menerima kunjungan hormat daripada Konsul Jeneral Republik Rakyat China yang akan berpindah, Liu Kuan. Majlis kunjungan hormat itu berlangsung di Pejabat Ketua Menteri di Wisma Apa Malaysia, Petrajaya Kuching. Turut hadir isteri Ketua Menteri, Datin Patinggi, Datuk Jamila Anu dan isteri Konsul Jeneral Sun Siap. Kunjungan bertujuan mengucapkan terima kasih dan selamat tinggal kepada Ketua Menteri atas kerjasama dan sokongan semasa Konsul Jeneral itu bertugas di Sarawak. Beliau yang juga lebih 2 tahun di Sarawak akan berpindah ke Republik Vanuatu pada 8 Januari depan untuk menggalas tanggungjawab sebagai Duta China di Republik tersebut. Penghuni Pusat Rawatan dan Pemulihan Dadah CCRC perlu diberi peluang bagi menjalani kehidupan baru. Menteri Muda Pembangunan Belia Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ini kerana setelah tamat menjalani pemulihan kelak, mereka juga akan menjadi sebahagian daripada penyumbang kepada pembangunan negara serta tonggak masa depan keluarga. Sokongan daripada masyarakat dan ahli keluarga penting bagi memastikan mereka tidak lagi terjebak dengan penagihan dadah. Beliau berkata demikian semasa program kebergantungan dan sambutan pra-Christmas CCRC di Kuching. Sementara itu, berkata pada sidang medianya, Dato' Abdul Karim memberitahu kesan penyalahgunaan dadah jenis sintetik atau amphetamine type stimulant ATS seperti pil kuda, syabu dan ekstasi menunjukkan kesan yang lebih teruk kepada penagih. Penyalahgunaan dadah jenis ini akan mengakibatkan keadaan mental tidak stabil, hilang kawalan diri, bertindak agresif dan bertingkah laku ganas serta mengalami gangguan emosi. Populariti Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim dalam kalangan rakyat Sarawak menjadi salah satu cabaran kepada para ahli Dewan Undangan Negeri ADUN bagi meraih kepercayaan rakyat di negeri ini. ADUN Semop Abdullah Saidul memberitahu bagaimanapun situasi tersebut bukan penghalang, bahkan menjadi penyuntik semangat kepada mereka dalam melaksanakan tugas dengan baik selari dengan kepimpinan Ketua Menteri. Beliau yang juga pengerusi Kelab Penyokong Barisan Nasional Negeri BNBBC berucap pada Majlis Makan Malam Mesra BNBBC di Bandaraya Kuching. Justru setiap calon perlu bersedia memikul tanggungjawab dan yakin dapat meraih kemenangan dalam pilihan raya negeri akan datang. Turut hadir Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim serta isteri Datin Patinggi Datuk Jamila Anu, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Afri Jabu, Menteri-Menteri Kabinet, para ADUN serta ahli-ahli sebati. Majlis Perbandaran Padawan MPP akan membantu memperluas program Akhiri Zaman Miskin Satu Azam di seluruh kawasan pentadbirannya. Pengerusi MPP Lo Ke Chiang berkata ia merupakan langkah bagi membantu golongan kurang berkemampuan meningkatkan pendapatan keluarga masing-masing. Jelasnya, tahun ini saja program tersebut telah berupaya membantu 12 keluarga di kawasan pentadbiran MPP dengan pelbagai jenis bantuan yang berupa peralatan mesin, kelengkapan jualan dan perkhidmatan. To ensure that Padawan Municipal Council receive this allocation so that we can continue to help our people. Beliau memberitahu demikian ketika melawat peserta program Satu Azam, Serojah Libek dari Kampung Bumbok, Padawan. Serojah memulakan perniagaan selepas menghadiri kursus motivasi dan kecekapan kewangan di bawah program Satu Azam. Beliau meniaga burger sejak Oktober lepas dan telah berjaya meraih keuntungan sejumlah RM600 pada bulan tersebut. Sejumlah lebih RM93,000 telah disalurkan oleh kerajaan bagi melaksanakan program Satu Azam di bawah kendalian MPP sepanjang tahun 2015. Majlis Bandaraya Miri MBM menyokong penuh sebarang penganjuran aktiviti amal di bandaraya itu dalam usaha mempromosi Bandaraya Miri sebagai destinasi pelancongan. Menurut Datuk Bandar Miri Lawrence Lai, sebagai contoh pelbagai jenis larian amal yang dianjurkan di Bandaraya Miri dilihat semakin popular dan diminati masyarakat setempat. Jelasnya ini dapat memudayakan gaya hidup sehat dalam kalangan masyarakat. Beliau berkata demikian pada sidang media larian Imperial 2016 anjuran bersama Bulatan Park Runners Club di Miri.
Katanya sebagian daripada yuran pendaftaran ini akan diselaukan kepada 5 buah pertubuhan di Miri. Antaranya Persatuan Diabetes Miri, Pusat Dalam Komuniti PDK Piasau dan Persatuan Penjagaan Paliatif Malaysia, Cawangan Krokop. Kira-kira 5,000 peserta dijangka mengambil bahagian dalam larian yang berlangsung pada 6 hari bulan Mac tahun depan. Baik, saudara, sekat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung Nasional 5 Petang.